Mahkamah Magistrate Selayang memerintahkan empat individu termasuk seorang lelaki warga Bangladesh direman 7 hari sehingga 17 November ini bagi membantu siasatan kes pencemaran bau di loji rawatan kumbahan Indah Water Consortium IWK, Taman Velox, Sarawak. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM mengesan satu lagi kes rabies dalam kalangan manusia di Sarawak sekaligus menjadikan keseluruhan kes seperti itu di negeri berkenaan menjadi 5. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin luangkan masa selama lebih setengah jam meninjau kawasan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD di Medan 88, Bandar Baru Salak Tinggi, Sepang, Selangor. Saksikan Awani 7.45 dan ikuti laporan penuh di astroawani.com.